Berapa orang ni? Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya nak ucap terima kasih atas khidmat daripada pihak polis bantuan sini semua. Sempena hari polis hari ini. Jadi saya, walaupun kita tak ada polis hakiki, tapi bantuan pun hakiki juga. Kita nak ucap terima kasih dan saya seronok tugasan entum awak semua begitu cemerlang dan kita harap hubungan seperti ini akan teruskan lagi dan kerjalah sungguh-sungguh dan Allah insyaAllah nanti satu kejayaan yang baik akan diperolehi insyaAllah dan saya sentiasa doa semoga tuan-tuan, puan-puan maju jaya dalam kerjaya, dalam bidang masing-masing. Ingatan daripada pejabat kami untuk semua anggota polis bantuan, kongsilah rasa sikit sebanyak makanan untuk tengah hari ini.